Assalamualaikum, selamat pagi. Ini merupakan event EMCT di Tasik Penyeh pada tahun 2019. Inilah peserta-peserta yang tengah buat persiapan. So, kita tengok dia orang buat apa. Ni abang bok koriate. Nama saya. Nama saya, nama saya. Dapat ikan, kena ambil gambar dengan tag kita ni. Bukti-bukti. Ambo. Welcome to Malaysia. Good luck today. Thank you. Victor Man, yeah, bagus, good job. This, yeah, good, good master. Lang, Allah, ya bang ini. Strike terus. Tak besar. Eh, tak kena.
Oh, bela strike dah. Sayang. Lepas. Oh, dia dah. Ni dah. Fight. Aku tengahkan video. Video ada. Tak lagi. Oh. Macam ni. Dah kat ya. Tak kat bateri. Woohoo! Dia gerak maha, rock maha. Wah, tu dia. Kemah. Alhamdulillah. Ada degree tak? Ada degree. Okay, kawan-kawan, sekarang sudah strike. Saya sudah strike sebarau. Sedap be dalam air rock tadi. Tapi saya dah besar kecil je. Kena dah. Lagi. Ni off mer. Okay. Kita up gitu saja. Itu dia. Saya start suara. Yuhu. Titan Black made in Malaysia. Just I wanna go lah. Okay. Ni hook saya dah tukar dah. Hook asal memang biasa je. Ni hook luar biasa kita letak. Okay. Ni 17 gram. Cantik barai. Bismillahirrahmanirrahim. Okay dah, macam tu. Jadi lah. First cast, new blade. Start lagi. Stop. Fight. Alhamdulillah, ikan yang kedua yang menggunakan tinta black. Itu dia. Yes. Yeah. Cantik, mantap. Itu dia. Solid lah, tiga-tiga masuk dia. Marvelous. Strike yang kedua dari Yamaha menggunakan gawang yang sama. Oh, solid. Okey, dekat sini. Nampak gawang. Ha, lepas. Busuk ni. Panjang. Panjang ni. Ku jaga rod, Pukul lalu. Jaga rod, tali dia panjang ya, Mah. Di belakang. Apa? Degree. Tu tak ada kat aku. Enggak. Solid dah. Dia panjang tu. Oh, solid noh. Oh, kemas. Lama pujuk. Dia panjang noh. Jaga hati-hati. Sekejap, duduk.
Tengok. Tengok. Sampai tahap dok. Wow, wow, hati-hati. Ha? Lebih. Ha, 40. 40 1 2 3, 43. Ha, ekor ni tu sikit. Cantik. Ya, 43. Okey, ambil gambar 43. Kejap. Siapang pagi untuk hari kedua. Peace yo. Peace yo. Oh, ramai dah yang gerak. Tinggal berapa bot ni, bot kat tebing. Malang bot saya pun kat tebing juga. Sebab kalau hujan lebat, kalau bot kat tebing, selamat untuk tenggelam. Jadi dah cuba cari bot, pergi ambil bot saya kat sana. Ha, dia tu ramai dah. Bot buk pun banyak dah tak ada. Dah keluar pergi memancing. Nanti saya pun nak pergi memancing. Ni partner saya dah siap. Good morning. Morning. Din. Yang kedua. Hari yang kedua. Okey, jom. Kita siapkan barang-barang kita. Let's go. Hujan lebat. Oi, jangan lepak oi. Lepak barang ni lu. Ha. Sana sini.
aku nak baling di hantam. Oi, sebarau. Oi, sebarau. Oi, sebarau bahan jangfrok. Sebarau. Oi, besar tu. Hati-hati mah, besar tu. Sebarau bahan jangfrok. Sebarau bahan jangfrok. Sebarau bahan jangfrok. Relax. Relax, brother. Brother, relax. Relax, brother. Cukup size, cukup sifat. Oh, cukup sifat. Hati-hati, hati-hati bahan jangfrok. Cari ambil tau dah. Barang ni. Tomah lain. Tomah lain, sebarau lain. Masuk engkau dalam pukat. Yes, faham. Aku baru nak baling. Ada lagi tu. Sampai. Wah. Siah. Tak payah baling lagi lah. Kita ukur dulu. Guys, hey. Oh, dia lawa. Hah? Ni, tengok ni, bahan frog ni. Inilah sebarau. Cepek, cepek, cepek. Okay. Digrip, digrip. Oops. Hah? Memang 40 pun. Ah, okay, 40 sungguh. Hmm. Fuh. 45. 45. Balik nanti baca PB pula ah. Ya. Pin 4x4 Qatar. The number of outputs. Thank you very much to all of you. But we don't really forget to all houseboat over here. From A to Z, dari hujung sana sampai ke ujung house buat semua yang berada di sini, kami ucapkan terima kasih kepada anda semua hosts. Yeah, kami semua satu persatu tidak akan tercapai jauh saya untuk buat karena hutan mungkin secara ujung. You get fish today? Not today. Did not go for long. Did not go for long. Maybe a couple of hours. Yeah, not long. Very, very minimal effort. Number one, who's lucky for today is Muhammad Hafiz Mat Hussein. Woo! Muhammad Hafiz. Santai-santai tadi lagi ya. Aha. Okay, terima kasih. Oh, di depan rupanya.
Mr. Edwin Hai Sun Ho, boat number 48. Take off. Yes, I'm from China. Ni hao. Ah. 我们是马来西亚的人啊。真的啊，你们的状况啊，真的好好的很好，谢谢您，这是马来西亚来，谢谢。啊，不能不能。Okay, dari China, Yong Kimi, yang menjadi the best international angler untuk tahun 2019. From Korea, yeah. Kim Dong Hu is from Korea. Welcome to Malaysia. The team of snacking. Okay, belongs to from Thailand, Mr. Pop. Let's say from Thailand, please welcome from Thailand, Mr. Pop. You are winner for the team of Thomas. Ya, dari mulai Thailand ya. Kita punya VIP tak nampak ni ya, faster. Minta maaf. Special International from Australia, dapat ikan baung. Mr. Cliff Hickson, please welcome Mr. Cliff Hickson. Ikan baung sepanjang 24 cm. AMCT 2019 for the second runner-up. London Kyle Sato. Number 8, 9, and 10. With sabarau, ikan sabarau 3, 46 cm, 45 dan juga 43, 3 ekor berserta dengan baung sepanjang 25 cm. He is the second runner up, goes to the London Kyle Sato.
cameraman, are you ready cameraman? Sini sikit. Ya. Senyum, senyum, senyum. Smile.